Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat malam saya ucapkan yang saya hormati Saudara Johan selaku pengurusi majlis untuk penerangan cabang, Saudara Chang Lee Kang yang hadir pada malam ini, Naib Presiden dan juga ahli parlimen Tanjung Malim, dan kemudian kepada Kak Aslina selaku timbalan ketua cabang, Saudara Stanley Naib ketua cabang, kepada ketua AMK, ketua wanita yang hadir pada malam ini, semua AJK-AJK cabang AMK dan wanita, ketua-ketua ranting yang hadir, hadirin hadirat yang saya hormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam reformasi saya ucapkan. Saudara-saudara yang saya hormati sekalian, memang kalau nak bercakap tentang kekecewaan, saya yakin kita semua kecewa. Sebab ini merupakan kerajaan yang kita sama-sama kerja kuat nak menangkan, ya? Pakatan Harapan, kita pergi ke pilihan raya, bukan sukar. Saya ingat waktu itu ketika Saudara Rafizi mulakan gerakan invok, misalnya lah, saya cakap terus terang sebab saya daripada kerusi saya dulu ialah di Dun di Selangor. Saya tanya kepada Rafizi nak bertanding kalau di parlimen, kalau ikut terlintas di fikiran saya ialah Bandar Tun Razak, kerusi lama Tan Sri Khalid, dan dianggap sebagai safe seat sebab sejak 2008 keadilan telah menang di kerusi itu. Tetapi waktu itu yang dapat kerusi itu tak lain dan tidak bukan ialah Datuk Kamarudin Jaafar, yang mana Datuk Kamarudin Jaafar ini seorang, kalau dulu rakan baik Anwar Ibrahim dalam UMNO, bila Anwar kena tendang daripada UMNO, kita buat keadilan. Waktu itu we had nothing, kita started keadilan 1999. Datuk Kamarudin Jaafar dia pilih untuk masuk PAS sebab dia rasa itu parti yang lebih selamat. Bertanding di Kelantan, dia dulu pernah bertanding sebagai UMNO, tak pernah menang. Bertanding sebagai PAS, dia menang 1999 until 2018. 2018 dia memilih untuk keluar daripada PAS. Orang lain, kawan-kawan dia daripada PAS penat start satu parti baru nama Amanah, tapi dia tak berani nak masuk parti baru juga. Dia masuk Keadilan, dan bukan saja masuk Keadilan, dia dapat atas orang kata golden silver platter, kerusi safe, kerusi selamat di Kuala Lumpur. Kalau dia bertanding dan dia mempertahankan tempat, hero lah juga kan, tapi tak, dia lari ke sini dan dapat satu kerusi yang selamat. Maka waktu itu saya ingat Rafizi kata pergi buat kerja di Setiawangsa, dan Setiawangsa ini kerusi yang tidak pernah dimenang oleh pembangkang. This is an UMNO stronghold, sebahagian besarnya sebab ada MINDEF dan juga ada Pulapor, ya? Dan hero dia waktu itu ialah Tan Sri Zul Hasnan lah, daripada Wangsa Maju. Dia ikut mana ada tentera, Tan Sri Zul Hasnan akan ikut. Dulu dia Wangsa Maju, kemudian dia masuk ke Parlimen Setiawangsa. So we work hard. Lee Kang, ya, Saudara Lee Kang telah memilih untuk pergi ke bertanding di Tanjung Malim. Tanjung Malim ni ada 10 Felda, ya, bukan satu, 10 Felda, ya. Dan di Perak ada 19 Felda, 10 dekat Tanjung Malim. Jadi itu memang berani tak berani lah. Orang asli ada berapa, 2-3 ribu ada. 2-3 ribu pengundi orang asli. So apa, YB Lee Kang dulu adun di Gopeng, safe seat, ya? Tapi sebab kita tahu, bagi kalau kita nak menang dalam pilihan raya yang lepas, we need to win kerusi-kerusi yang sebelum ini tak pernah dimenangi oleh pembangkang ataupun oleh Pakatan Harapan. Sebab itu kami datang ke sini. Dan memang dalam kempen tu, saya ingat sebab itu bila saya turun ke bawah, saya punya ucapan, saya jumpa orang nak bagi sumbangan, saya jumpa penyokong, saya kata kita menang di Setiawangsa, kita akan menang di Malaysia. Betul? Tapi hari ini, ya, kita kalah di Malaysia buat seketika, tapi saya akan tetap berada di Setiawangsa. Kita tidak akan berganjak. Sebenarnya
for us, kita taklah terlalu terasa sangat, in the sense yang ya, kecewa-kecewa sebagaimana saudara-saudari, tapi kita dah sebenarnya dah biasa jadi pembangkang. Tapi saya tengok beberapa kawan-kawan kita dalam UMNO ni, mereka sebenarnya memang susah nak jadi pembangkang. They cannot accept the fact untuk bahawa mereka boleh jadi pembangkang. Jadi sebab itu bagi kita ini bukan satu perkara yang sangat luar biasa. Dan satu lagi bagi saya, pengajaran daripada proses ini ialah finally kita dapat bersihkan parti kita daripada pengkhianat. We can clean ourselves daripada mereka yang selama ini membuatkan kesusahan. Daripada saya berada di Selangor dahulu, daripada waktu kita nak tukar MB di Selangor, mereka sudah tidak mahu ikut keputusan parti dan akhirnya mereka juga menjadi MB melalui pintu belakang. Dan kemudian waktu kita bentuk Pakatan Harapan, dan saya masih ingat Azmin dan Zuraida ialah dua orang yang paling kuat lawan Tun Dr. Mahathir waktu itu. Sebab strategi Azmin dan Zuraida ialah untuk kerjasama dengan PAS. Strategi Pakatan Harapan ialah tidak kerjasama dengan PAS. Ya? Kita namakan Tun Mahathir sebagai PM ke-8, Anwar sebagai PM, Tun Mahathir sebagai PM ke-7, Anwar sebagai PM ke-8. Kumpulan Azmin dan Zuraida walk out daripada convention Pakatan Harapan di Shah Alam. Itu ialah realiti apa yang berlaku waktu itu. Tetapi lepas saya berada di Stadium Titiwangsa untuk terima keputusan kemenangan di Parlimen Titiwangsa ini, saya masih ingat lagi ya, lepas itu kami pergi ke Sheraton. Sheraton juga, the same Sheraton lah, Sheraton BJ itu. Dan waktu itu juga kita boleh tengok watak-watak sama yang duk serang Tun Mahathir, yang duk tolak Pakatan Harapan. Sekarang dia tak boleh berpisah daripada Tun Mahathir. Dia duduk, kita nak pergi dekat pun tak boleh dengan Tun, sebab dia always di sebelah Tun. Jadi itu ialah reality, how what people do in order to preserve power. Jadi bagi saya, akhirnya kita dapat bersihkan diri kita daripada tokoh-tokoh ini sebenarnya satu perkara yang positif. Good riddance to bad rubbish bagi saya. Dan kita dapat bersihkan diri kita daripada mereka. Dia tadi apa ni, Johan ada bercakap sedikit tentang 21 March. Dan 21 March dia bermula dengan Majlis Presiden. Game plan mereka dah ada, iaitu game plan Azmin dan beberapa watak-watak yang lain ini, dia berharap supaya kita tekan Tun sehingga pakatan akan collapse pada malam itu. Mana ada seorang pemimpin pakatan dan seorang pemimpin bersatu yang mengatakan, dia kata kalau tak kita boleh withdraw, kita boleh keluar diri mereka daripada Pakatan Harapan bersatu. Jadi akhirnya dalam keadaan isu nak menentukan tarikh, tarikh ini sebenarnya telah dijanjikan, telah disebut sebelum ini, 1 or 2 years Tun pernah sebut dan kita pegang pada perkara tersebut. Tapi akhirnya Datuk Seri kata okeylah, Tun minta lepas APEC, tapi tak nak specify tarikh, kita biar Tun tentukan tarikh. Datuk Seri said that on record, dan dalam sidang media itu Datuk Seri muncul bersama Tun dan pimpinan lain, tapi Datuk Seri Azmin tak pergi ke sidang media. Mungkin dia dah mula plan B dia. That's why pada 23 hari bulan Februari, kita tengok langkah Sheraton sekali lagi, yang mana kali ini pimpinan parti-parti berkumpul di Sheraton, pergi ke istana. Mereka berharap waktu itu mereka boleh umumkan kerajaan yang baru on that date, 23 March. Tetapi ada sedikit masalah tentang isu penyertaan UMNO dan tokoh-tokoh UMNO yang bermasalah dalam kerajaan baru itu, maka perkara itu tidak jadi. Hari berikutnya bila Datuk Seri Anwar, Guan Eng, Mak Sabu cuba pujuk Tun, ya, cuba bertemu dengan Tun, tapi akhirnya Tun pilih untuk letak jawatan sebagai PM ke-7, hanya menjadi PM interim. Maka malam itu dalam Majlis Presiden barulah, dan dalam Majlis Presiden pun cuba jemput Tun untuk hadir, tapi beliau
tidak mau hadir, maka pada waktu itulah Datuk Sri Anwar dicalonkan oleh Pakatan sebagai calon Perdana Menteri. Kita dah, then I guess the rest tu kita tak payah go into detail lah, sebab proses tu semua orang waktu tu mengikuti politik lah dalam untuk lihat apa yang berlaku. Memang bagi saya Pakatan Harapan ada silap kita, we have our mistakes, dan sangat penting untuk kita bergerak ke depan dalam keadaan senario politik yang terbaru ini. Kita kena belajar daripada apa kesilapan kita. Bagi saya, kita ada winning formula apabila kita berkempen menggunakan buku harapan, manifesto Pakatan Harapan, sebab dia bercakap tentang soal, dia bukan bercakap soal Melayu, Cina atau India, dia bercakap soal orang rakyat Malaysia yang ditekan di bawah. Macam mana nak angkat balik mereka, macam mana nak bantu mereka, macam mana nak bagi peluang kepada mereka. Tapi kadang-kadang kita tengok mungkin dalam ketika kita menjadi kerajaan, perkara itu kadang-kadang kita terlepas pandang. Satu lagi perkara yang kita perlu belajar ialah dari segi komunikasi. Ketika kita menjadi kerajaan, kita rasa oh sekarang dah ada RTM, dah ada media arus perdana, then kita forget macam mana kita bergerak sebagai satu tim untuk menerangkan cerita-cerita kita di bawah. Ya, jadi sebab itu waktu itu saya boleh katakan, whether we like it or not, bosku walaupun dia pakai kurta lah, dia naik motor lah, biarlah, we can laugh at him, tetapi dia berjaya sampaikan message dia, and that is where we fail. Itu di mana kita gagal, terutamanya di kelompok-kelompok orang Melayu, kelompok-kelompok luar bandar. Itu kita tak dapat sampai secara efektif. Jadi sebab itu kadang di kalangan kawan-kawan pun ada yang rajin forward kat saya, betul ke YB? Betul ke? Dia orang kat Dilan forward ya? They are unsure because cepat banyak fake news yang dibuat oleh pihak lawan. Jadi soal komunikasi ini sangat penting. Komunikasi sebagai pembangkang satu, komunikasi sebagai kerajaan cara yang berbeza. Sebab bila di kerajaan, dia tak boleh bergerak macam pembangkang. Jadi kita sebagai komunikasi, sebagai pembangkang, saya rasa tak ada masalah. Kita tengok macam mana 2018 kita bergerak. Tapi isunya sekarang, buat masa ni okey lah sebab kita jadi pembangkang balik. Tetapi I think we have to plan for government dan macam mana kita kena communicate idea-idea kita untuk sampai ke bawah. Seterusnya, bagi saya, makna apa-apa kita bergerak, of course sekarang buku harapan itu kita dah di luar kerajaan, tetapi ia satu dokumen rujukan, dokumen reference kita untuk kita pakai dalam kita berkomunikasi, dalam kita melontarkan alternatif di parlimen bermula pada 18 Mei ini. Tetapi yang paling penting, pimpinan Pakatan Harapan kena firm bahawa mereka tidak boleh berunding dengan pengkhianat. Itu bagi saya sangat firm. Dia tak boleh nak pegang Pakatan Harapan dalam satu tangan dan pada masa sama berunding dengan pengkhianat. Kalau kita jadi kerajaan untuk berunding dan menerusi rundingan dengan pengkhianat, saya lagi rela jadi pembangkang. Sebab kita ada maruah, kita ada prinsipal kita, kita ada pendirian kita. What's the difference? Ya, baik saya jadi join Azmin daripada awal. Ya, sebab kita pilih jalan ini daripada awal. Saya pernah masuk lokap, Likang lagi teruk sebab dia masuk lokap, dia kena kongsi dengan penjenayah. Saya masuk lokap, saya tak sorang-sorang, so at least okay lah. Lokap mahal sikit. Yang Likang dia kena sharing punya berapa orang? 11 orang satu lokap, okay? Apa jadi dalam lokap saya tak tahu. Tapi we all went through that process. Kalau kita we went through that process, tapi kita masih lagi nak ikut jalan yang tak hormat untuk dapatkan kuasa, bagi saya itu satu perkara yang sangat rugi. Dan dalam pilihan raya yang akan datang, assuming that it takes place dalam 2-3 tahun akan datang, maka kita akan ada undi 18. Kita akan ada pendaftaran automatik. Orang yang tak pernah mengundi selama ini akan berpeluang untuk mengundi. Dia nak undi atau tidak itu soal kedua, tetapi dia ada peluang. Anak-anak muda dalam usia 16 tahun sekarang akan dapat peluang untuk mengundi kalau pengundian berlaku dalam 2-3 tahun akan datang. Jadi sangat penting
untuk kita membina keyakinan mereka. Ini adalah satu kelompok yang saya rasa tidak ada parti boleh cakap they are confident bahawa mereka boleh dapat undi daripada golongan baru ini. No party, UMNO, PAS, Keadilan, no party can say that. Dan bagi saya, apa fokus Pakatan Harapan? Fokus Pakatan Harapan kena balik kepada isu periuk nasi, ya, isu bread and butter. Sebab hari ini keadaan ekonomi sangat-sangat mencabar. Kita tahu, satu tentang soal COVID, ya, virus. Jadi sebab tu kalau tu kita ada sediakan, nak cuci tangan pun kita ada sediakan untuk malam ni. Ini ada impak yang besar sebab negara kita, negara berdagang, negara yang bergantung pada China, negara yang bergantung kepada pelancongan. Ya, jadi itu satu-satu cabaran yang sangat besar bagi negara kita. Satu lagi, harga minyak telah jatuh dengan teruk dan negara kita bergantung kepada petroleum. Ya, jadi ini juga akan bagi kesan kepada negara kita. Dan langkah Sheraton itu sendiri, bila kumpulan Azmin, Zuraida dan kawan-kawan dia lompat ke sana, apa yang berlaku? Ya, hari itu saja lebih kurang 40 bilion daripada nilai saham. Hari Isnin buka market 24 Februari, 40 bilion harga daripada market kita hilang gitu saja. Disappear from the market. Ini termasuklah KWSP, ini termasuklah duit Kuok, PNB dan sebagainya yang kita guna untuk persaraan kita dan pelaburan kita. Jadi inilah suasana ekonomi yang sangat mencabar. Jadi sebab itu bagi saya, sebab itu saya sebut tentang fokus balik kepada buku harapan, balik kepada manifesto kita. Dan solusi kita, penyelesaian kita ialah ia harus fokus kepada apa yang dapat membantu rakyat yang ramai. Rakyat, bukan korporat. Jangan hanya bantu korporat yang di atas yang dia orang akan kemudian simpan keuntungan itu di luar, tapi kita bantu orang Malaysia, rakyat biasa yang berada di bawah. Dengan itu kemudian mereka dapat membantu untuk menjana ekonomi semula. Dan kita juga akan menjadi tugas kami, dan saya berharap anda semua sebagai anggota parti atau penyokong Pakatan Harapan, untuk kita memastikan kerajaan yang ada ini kena accountable. Ya, mereka kena menjawab. Kita jangan lupa apa janji PAS. PAS kata nak hapuskan hutang PTPTN. Sebelum ini mereka troll saya, kata bila kita nak dapat EPL percuma. Sekarang kita kena tanya dekat Facebook menteri-menteri PAS macam mana, bila mereka kononnya kata nak buat RU355, kenapa hari ini tak boleh buat? Dulu marah kat kita kononnya tak dapat jaga Islam dan sebagainya. Kita nak lihat nanti bagaimana Tuan Ibrahim Tuan Man misalnya, dia jadi Menteri Alam Sekitar, boleh tak dia tegur kerajaan Kelantan yang ada masalah balak yang teruk di negeri Kelantan? Itu satu realiti. Apa ni, MCA dulu dia duk marah, dia kata kenapa kita tak luluskan UEC sampai hari ini. Hari ini MCA dah cakap, dia kata bukan prioriti. Jadi itu realiti mereka di dalam kerajaan. So we have to hold them to account. Dalam parlimen nanti kita akan memastikan mereka kena jawab soalan-soalan ini. Antara kawan baik saya dengan Lee Kang ialah Syahidan Kasim, sebab kami sama-sama dalam select committee yang sama di parlimen. Dan dia di parlimen, tahulah Syahidan Kasim ni, dia akan berucap hari ini berapa peratus harga saham jatuh. Tapi ruginya dia bukan menteri lah. Tapi kita kena tanya mereka macam mana sejak daripada langkah Sheraton sampai ke hari ini, berapa banyak wang kita dah hilang daripada pasaran saham yang menjejaskan seluruh rakyat Malaysia. Jadi saya lepas ni serahkan kepada saudara Lee Kang untuk ambil alih mic. Cuma saya pertama sekali saya nak ucapkan setinggi-tinggi penghargaan, ya, kepada semua pengundi setiawangsa yang telah memberi sokongan pada 9 Mei sehinggalah pada hari ini. Ya, bagi saya, ya, sokongan anda sangat-sangat bermakna, dan insyaAllah kita akan beri servis yang lebih baik kepada rakyat walaupun dalam keadaan yang semakin mencabar. Ya, memang hari ini senario dia dah berbeza. Kalau dulu kita ada bajet ICU, ada bajet ni, hari ini dah tak ada. Ya, tetapi we will fight on
we will move on. Ya, sebab yang paling penting bukan soal duit. Yang paling penting ialah soal rakyat bersama kita atau kita. Saya juga nak ucapkan penghargaan kepada semualah ahli-ahli dan pejuang-pejuang keadilan dan Pakatan Harapan yang banyak membantu sebelum pilihan raya, selepas pilihan raya. Dan yang istimewa, saya dah tengok malam ni ada beberapa orang tu, saya tengok dia hanya datang sebelum pilihan raya. So dia waktu kita susah berjuang tu dia datang, waktu kita menang dia senyap, bila hari ini kita dah tak ada kuasa lagi, dia datang balik untuk turun. Itu saya ucapkan terima kasih banyak-banyak, sebab saya tahu ada banyak genuine fighters daripada zaman Marina Yusof bertanding di Parlimen Wangsa Maju 1999. Waktu tu tidak ada Parlimen Setiawangsa lagi. Kemudian PAS bertanding, kemudian Ibrahim Yaakob, Pak Ibrahim bertanding dua pilihan raya. Ya, kita bina kawasan ini daripada menjadi kubu kuat UMNO kepada akhirnya menjadi kerusi keadilan dan Pakatan Harapan. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada semua anggota parti yang setia, susah dan senang bersama. Dan insyaAllah selepas ini kita akan turun ke ranting-ranting. Ya, kita dah bentuk lebih 10 ranting dan ada beberapa ranting lagi. Ranting ini dalam parti lain dia panggil cawangan ataupun branch, tapi dalam keadilan kita panggil ranting. Jadi kita akan turun ke setiap ranting untuk kita dah pasang signboard untuk buat perasmian dan bertemu dengan anggota-anggota ranting di bawah. Dan saya juga ingin ucapkan terima kasih ya, kepada ada sebilangan individu-individu yang sebelum ini dia mungkin dia stigma ataupun dia orang kata pantang dia dengan nama keadilan ni. Tapi sebab bila dah waktu kami jadi kerajaan, mau tidak mau mereka berurusan dengan pihak pejabat saya. Dan alhamdulillah ya, saya terima banyak message daripada mereka yang mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada tim sama ada di cabang ataupun di pejabat parlimen, kerana bagi mereka, mereka melihat kita bekerja keras. Jadi walaupun saya cakap lah, saya kata saya pun ada menghantar message terutamanya kepada guru-guru, kepada PIBG, kepada Persatuan Penduduk, kepada tentera, kepada polis. Saya kata mungkin saya pernah jadi, walaupun kerajaan Selangor tetapi pembangkang di federal, saya pernah jadi exco pendidikan, tak boleh masuk sekolah. Jadi hari ini saya tak tahu bila, tunggu Menteri Pendidikan umumkan. Tapi apa-apa pun ya, we will continue to serve. Sama ada saya boleh turun masuk ke dalam ke, nak jumpa senyap-senyap ke, nak jumpa di luar ke, tugas saya sebagai wakil rakyat ialah untuk menjadi suara kepada penduduk Setiawangsa dan juga untuk terus menyokong apa jua aktiviti yang dilakukan oleh penduduk. Jadi sekali lagi saya ucapkan terima kasih dan insyaAllah perjuangan ini kita akan teruskan sehingga ke pilihan raya akan datang. Sekian, terima kasih.